Kali ini Pahang lebih mengatur serangan selepas gol Kedah tadi. Majas Konti kembali kepada Saiful Nizam. Karul Helmi naik cuba untuk membentras kemarahan pasukan Pahang, tetapi masih lagi di kaki Azamuddin. Peluang di sini untuk Fauzi Roslan. Cubaan Fauzi, rebatan daripada Fauzi Roslan. Ada ruang di sana untuk Fauzi, tetapi tinggi pula rembatan daripada Fauzi. Kita lihat beliau berjaya memperdayakan adegan grafik. Cuma cubaan terakhir beliau agak tinggi melepasi palang gol. Ini sesuatu yang tidak diinginkan oleh Zainal. Tetapi beberapa siri peluang sudah pun dicipta oleh pasukan Pahang beberapa minit kebelakangan ini. Saingan yang cukup sengit kepada pasukan Kedah walaupun mereka mendalui ketika ini. Ini dia Namkong kepada Badro Bakhtia. Larian overlapping sudah pun dilakukan di sana. Bagaimana hantaran silang tandukan, tetapi tinggi pula. Tidak dapat tandukan yang kemas dah dilakukan di sana oleh Farhan. Bola hantaran Muhammad Hanim Mazai cukup sempurna pada pandangan saya. Cuma tindakan akhir daripada Muhammad Farhan Roslan yang gagal ataupun mengecewakan seluruh penonton Kedah di Stadium Darul Aman. Satu lagi peluang untuk pasukan tuan rumah. Bola kembali kepada Khairul Hasan. Penjaga gol utama pasukan Pahang. Seorang lagi pemain yang terjatuh di sana iaitu Syafizan Hashim, pemain pertahanan. Sedang diperhatikan ataupun dipantau keadaan beliau oleh pengadil Said Azhar Said Kamar. Barisan pemain-pemain di bangku simpanan pasukan Pahang. Perhatikan Jalaluddin Jaafar, orang lama, pemain yang paling berpengalaman untuk pasukan ini. Bekas pemain Kedah Tan Cheng Ho yang kini bertindak selaku pengurus pasukan mereka, mengambil tempat David Mitchell semenjak bulan 4. Terus membawa pasukan Kedah ke tahap ini. Dan pujian harus diberikan oleh Tan Cheng Ho kerana beliau berani mengetengahkan pemain-pemain muda yang daripada Piala Presiden di bawah kendalian Muhammad Ramli, yang mana pemain-pemain ini yang pada malam ini didaftarkan 3 daripada 4 pemain Piala Presiden berada dalam kesebelasan utama pasukan Kedah. Inilah keunikan pasukan Kedah ketika ini, di mana mereka begitu berani untuk memberikan kepercayaan kepada pemain-pemain muda ini. Syafizan kembali bangkit untuk meneruskan aksi bagi pasukan hijau kuning. Bola di kaki Khairul Azad ketika ini. Sekali lagi cuba mencari Fauzi Roslan. Tadukan Namkong kepada Hanif Mazahir di sebelah kanan yang dicari. Tapi terkena pula Syafizan Hashim, masih dalam permainan. Ini dia Azidan mengawal bola untuk pasukan Pahang ketika ini. Saiful Nizam miss one. Leret saja kepada Matias Conti. Dapat dipintas oleh Syafizan. Khairul Helmi Johari ke arah pula ke sebelah kanan, dapat ditampan di sana oleh Rizal Ghazali. Badrul agak kurang aktif daripada Badrul pada malam ini. Kurang bermain pergerakan beliau. Faizul Hussein bersama dengan Matias Conti. Kembali kepada Faizul Hussein. Leret cubaan beliau, tetapi terkena Adam Griffith. Ini dia Namkong. Billy Mahmud ke sebelah kanan membuka permainan. Badrul Bakhtia, ada ruang di sini untuk Badrul Bakhtia. Terlepas pula. Masih lagi Badrul berhadapan dengan Syarizan. Dapat mengumpat kepada Namkong. Namkong silang. Zesan. Sentuhan Zesan penting untuk Pahang. Badrul. Dan kembali kepada kawalan pasukan Pahang menerusi Syarizan dan Gopinathan. Oh, baik tindakan Rizal Ghazali. Merebut bola dari kaki Gopinathan. Syarizan Saleh cuba untuk mencari Matias Conti, dikawal dengan baik. Kemas daripada Khairul Helmi Johari. Ketua pasukan memberikan lontaran ke dalam untuk pasukan Pahang. Tindakan yang baik daripada Khairul Helmi kena mengeluarkan bola supaya keadaan lebih selamat seketika. Dan corak permainan beliau ketika ini
menampakkan beliau seorang ketua pasukan yang berwibawa dengan memimpin pasukan dengan begitu baik. Memang yang antara pemain yang menyelah beberapa tahun kebelakangan ini, Khairul Helmi Johari baru berusia 26 tahun. Tetapi diberikan kepercayaan untuk memimpin pasukan ini selaku ketua pasukan mereka. Saya panggil percuma untuk Pahang ketika ini. Satu posisi yang baik untuk mereka akan diambil di sini oleh Azidan Sarudin. Perhatikan pemain-pemainnya sudah pun bersiap sedia termasuk Zeshan Rahman, Azamuddin, Matias Conti, semuanya menanti. Dia belum berpuas hati. Jarak pemain tembok pertahanan yang didirikan daripada Azidan ketika ini terkena Badrul Bakhtia. Keluar pula untuk lontaran ke dalam pasukan Pahang. Matias Conti. Gopi Naden. Oh, berjaya. Gopi. Oh, bijak tindakan Gopi tetapi dapat clearance dilakukan oleh Saiful Ahmad sudah di sana. Hampir-hampir berjaya. Sebentar tadi Gopi menewaskan Sazwan Tajuddin. Bujur pemain ini berjaya juga untuk sekurang-kurangnya menguis ke belakang dan memberikan Saiful Ahmad mengeluarkan terus bola daripada kawasan yang bahaya. Gopi ada misi peribadi Yusri untuk menebus kesalahan kesilapan beliau yang melepaskan satu peluang keemasan awal tadi untuk pasukan Pahang. Syarizat tinggi. Rematan tetapi leret terkeluar ataupun tidak tepat kesasaran daripada Faizul Hussein tadi. Satu lagi gerakan pasukan Pahang untuk mencari gol penyamaan di separuh masa yang pertama ini. Agak risau jika kita lihat masa-masa yang terkini yang mana lebih banyak pasukan Pahang sebenarnya mendominasikan permainan. Sebaliknya, Kedah mengurangkan asakan. Ini dia, Farhan Roslan. Gerakan di sebelah kiri. Ada ruang di sini. Farhan mencuba. Oh, rembatan terus daripada Farhan. Kaki kiri beliau tetapi tinggi pula melepasi palang gol. Satu gerakan yang menarik daripada pemain muda ini. Agak berani mengambil risiko dan terus melepaskan rematan ke gawang pasukan Pahang. Mujur bola ke atas. Dan sesuatu yang amat baik ataupun keberanian yang sebegini. Pemain muda. Satu cubaan yang baik daripada Farhan Roslan tetapi tidak mendatangkan hasil di sana. Siapakan gol untuk Pahang, Khairul Azhan. Tarukan daripada Khairul Helmi. Nahmat cuba untuk mencari Wong Nam Kong. Tetapi bendera sudah pun dilayangkan. Terkena tangan Nam Kong agaknya. Bola tersebut lantunan daripada tandukan Billy Mahmat tadi. Banyak sekali sentuhan satu dua daripada dua pemain ini. Jika kita lihat daripada awal permainan, Billy Mahmat dan Nam Kong Wong. Kedah cuba mencari ruang di sebelah kanan tetapi Zeshan mengawal. Mengembalikan bola. Clearance daripada Khairul Azhan. Liar pula dan keluar di sebelah kanan untuk lontaran ke dalam kepada pasukan Kedah. Itu dia. Dua. Cuba daripada Hanif terkena Billy Mahmat sendiri. Lepas peluang Kedah. Farhan ke belakang untuk Syafizan. Daripada Syafizan. Hampir singgah kepada Badrul Bakhtia tetapi dibiarkan oleh Zeshan dan bola keluar untuk sepakan gol pasukan Pahang. Jika dapat kita lihat ulang tayang daripada gerakan Badrul Bakhtia ini yang kita inginkan sebenarnya dan tindakan susulan daripada Muhammad Hanif hanya terkena rakan sendiri. Itu dia satu lagi cubaan yang dilakukan oleh Kedah kali ini daripada pemain pertahanan iaitu Syafizan Hashim cuba mencari Badrul tadi. Sementara itu Pahang, Azamuddin berhadapan dengan Syafizan. Masih lagi Azamuddin, ada ruang di sini untuk Azamuddin. Dibayangi dengan ketat oleh Syafizan. Sementara Hanif juga datang membantu. Dan bola sudah pun keluar untuk sepakan gol bagi pasukan Kedah. Perhatikan kerap lahan bagaimana cubaan daripada Azamuddin tadi. Tidak mampu beliau membuat apa-apa kerana dua pertahanan Kedah berada dekat dengan beliau. Dan itu sahaja yang mampu beliau lakukan.
Minit ke-31 ketika ini. Kurang dari 15 minit baki permainan di separuh masa yang pertama dengan gol tunggal jaringan Wong Nam Kong memisahkan kedua-dua pasukan setakat ini. Antara terlalu jauh untuk Fauzi Roslan. Dibiarkan saja kepada penjaga gol. 50%. Iaitu penguasaan bola seimbang di antara kedua-dua pasukan ini. Itu membayangkan satu pertemuan yang cukup sengit, cukup menarik di antara kedua-dua pasukan. Ya. Ini dia Zeshan. Naik ke atas untuk Pahang. Zesh ada ruang ke sebelah kanan. Matias Conti. Leret dari Matias Conti tetapi tersasar. Keluar pula di sebelah kanan. Pintu gol pasukan Kedah. Leo cuba untuk membuat rebatan dari jarak 30 meter. Tapi sayang bola yang yang diloloskan daripada Matias Conti tersasar jauh. Ini dia Matias Ruben Conti. Penyokong-penyokong pasukan Pahang yang juga memenuhi di sebelah kanan kita bercakap di sini. Turut memberikan sokongan yang padu kepada pasukan mereka. Di tengah-tengah lautan penyokong-penyokong hijau-kuning pada malam ini. Badrul kepada Mahmud. Tadukan Azidan Sarudin ke belakang untuk Razman. Kedah datang lagi ketika ini. Hanif. Hanif ke sebelah kiri untuk Farhan. Sentuhan pertama yang kurang kemas dari Farhan. Kembalikan bola kepada pasukan Pahang dan sepakan percuma. Diberikan. Matias Conti terjatuh di sana. Pertemuan dengan Khairul Helmi. Syazwan kepada Badrul. Gerakan mereka dari sebelah kanan ketika ini. Billy Mahmud bersaing beliau di sana dengan Zeshan. Bola keluar untuk lontaran ke dalam. Tak senang duduk Zainal Abidin Hassan pada malam ini. Agak risau Zainal apabila melihat corak permainan serangan-serangan mereka. Ataupun attacking-attacking force mereka gagal menghasilkan sesuatu yang berguna untuk dibekalkan ke darurat aman. Razman naik ke atas ketika ini. Razman lorongan kepada Azamuddin. Azamuddin hantaran silang. Sudah pun keluar. Satu lagi gerakan mereka. Kali ini melibatkan ketua pasukan yang naik sendiri. Mengumpan kepada Azamuddin. Syafizan Hasim terpaksa bekerja keras untuk menidakkan Azamuddin. Terus berkuasa di sebelah kanan. Dan tidak memberi ruang langsung kepada Azamuddin untuk membuatkan hantaran-hantaran lintang ke dalam petak gol mereka. Baik sentuhan daripada Badrul ketika ini. Hanif Mat Zahir kembali kepada Badrul. Billy Mehmet sudah pun naik ke atas tetapi berjaya dipintas di sana oleh ketua pasukan Razman. Faizal Hussein Azamuddin ke belakang untuk Saiful Nizam. Kembali kepada Azamuddin. Fauzi Roslan menanti. Dibayangi oleh Khairul Helmi yang mengeluarkan bola. Tidak mahu memberikan ruang di sana. Cukup bersemangat Khairul Helmi. Lontaran ke dalam untuk pasukan Pahang ketika ini. Kita masuk ke 10 minit terakhir separuh masa yang pertama di Alostar pada malam ini. 1-0 ketika ini. Masih lagi Kedah mendalui. Nam Kong tidak berjaya melepasi Azidan Sarudin. Kembali kepada Pahang ketika ini. Azamuddin hantaran silang. Oh, hampir sampai kepada Gopinathan. Dapat dikawal oleh Kedah Syafizan. Nam Kong, Badrul meminta bola di sebelah kanan. Tetapi umpanan ditujukan kepada Billy Mahmud. Zeshan. Kembali kepada Zeshan daripada Azidan Sarudin. Saiful Nizam. Lirik saja kepada Matias Conti. Larian Matias Conti. Cuba membuka ruang. Cuba daripada Matias Conti. Dengan kaki kiri beliau. Tetapi sentuhan yang menarik. Tinggi daripada bola. Conti sebentar ini. Dan terus. Hanya sekali lagi. Tersasar jauh. Tinggi melepasi palang. Satu cubaan yang baik. Tetapi melepasi pula palang gol pasukan Kedah.
5 kali tembakan ke arah pintu gol yang tepat oleh kedua-dua pasukan. 2 untuk Kedah dan 1 untuk Pahang. Ini dia Pahang datang lagi tapi tandukan ke belakang daripada Khairul Helmi untuk Saiful Hamasuda. Begitu penting malam ini untuk Khairul Helmi juga Saiful Hamasuda pada awal.